Dan sementara itu di Malacca, 27 mangsa banjir yang sebelum ini ditempatkan di Dewan Pangsa Puri Sungai Putat dibenarkan pulang setelah air surut pagi Isnin. Mereka pada masa sama meminta wakil rakyat kawasan berkenaan lebih peka terhadap masalah rakyat. Saya dah pergi ke kawasan yang dilanda air naik sebentar tadi. Air masih lagi belum keseluruhannya surut tapi sedang surut lah. Kita harap tak berlaku hujan di kawasan atas. Jadi kita takut air di bandar storage kita tu akan melimpah lagi. Dan air pula tak lalu kerana adanya pasang besar. Good evening. I, Muhammad Islah bin Anwar from Group 4. Our topic is detention pond water problem to Bandar Malacca River. I would like to explain about the introduction. This study is of great importance because flooding damage properties and endanger human and all other living things' life. This study is justified because floods are among the most frequent natural disasters that cause greater economic loss and difficulties to human activities. Thank you. Hello, I'm Muhammad Shafri bin Harun. I'm going to know about the cause and consequence of floods. Flooding may be caused by many factors, such as intense rainfall, strong wind over water, unusual high tide, tsunamis, or failure of dam. Evolution of retention pond, level or other structures that contain water. Periodic flooding occurs in many rivers, forming a surrounding region known as an alluvial plain. Hi, I am Muhammad Uzamil. Let's I continue. Flood control. Flood control refer to all method used to reduce or prevent the damage effect of flood water. Some of the common techniques used for flood control are the installation of rock beam, rock riprap, sandbag, maintenance of normal slope with vegetation or application of soil cement on steeper slope and construction or expansion of drainage. Flood management, prevention and precaution are two prudent aspects that are put in front of situation when there is the possibility of damage. This principle should guide any flood protection policy. The distinction between potential and proven risk underpin and the parallel distinction between precaution and prevention. Precaution is about potential risk and prevention about proven risk. Now I want to explain about conclusion. Conclusion, there is need to exercise flood control with the adoption of structural and non-structural measure. Structural measure correspond to the engineering works that can be implemented aimed at the correction or prevention of problems arising from floods. Structural measures are those that seek to prevent or reduce the damage or consequences of floods not by means of engineering works but by the introduction of standard, regulation and program that aim at, for example, disciplining land use and occupation, the implementation of warning system and the awareness of the population. In order to deal with flood risks, it is essential that prevention and precaution measures are adopted to avoid catastrophic events. Prevention and precaution are two aspects of prudence that are put in front of situations when there is the possibility of damage. The principles should guide any flood protection policy. The detention
between potential risk and proven risk underpins the parallel distinction between precaution and prevention. Precaution is about potential risk and prevention is about proven risiko. Potential risk correspond to the dangerous events that may or may not occur to which no probability can be attributed, while proven risk can be attributed to events with their probabilities of occurrence. Based on this study, we found that the reservoir in Bandar Malacca cannot accommodate the capacity of rainwater and cause floods. Therefore, the government need to upgrade the reservoir with other methods such as smart tunnel, upgrading drainage system or other more effective methods. Thank you. Kolam takungan banjir di Sungai Putat perlu diperluaskan sehingga 60 hektar bagi membendung masalah banjir kilat yang melanda kawasan berkenaan. Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Luar Bandar dan Pengurusan Banjir Negeri Datuk Seri Utama Insinyur Idris Harun berkata, kapasiti kolam takungan sedia ada seluas 9 hektar itu tidak mampu menampung taburan hujan yang tinggi. Menurutnya, situasi menjadi lebih teruk apabila berlakunya fenomena angin pasang dan perubahan angin monsun di negara ini. Selain itu, kerosakan pada salah satu pintu air di Sungai Malacca juga menjadi antara punca berlakunya banjir kilat di daerah Malacca Tengah apabila air melimpah keluar ke kawasan perumahan berhampiran. Bagaimanapun katanya, cadangan menaik taraf kolam takungan banjir Sungai Putat telah dikemukakan sejak 5 tahun lalu namun belum dapat dilaksanakan. Siasatan juga mendapati bahawa kolam ini adalah undersize. Sebenarnya telah ada satu laporan lebih kurang dalam 5-6 tahun dahulu yang mengatakan kawasan 9 hektar ini tidak mencukupi untuk menampung jumlah hujan seperti semalam. Jadi cadangan mereka adalah kita menyediakan satu kawasan takungan seluas 60 hektar, maknanya 6 kali daripada kawasan di belakang kita ini. Itu mungkin kita dapat menebat banjir ini daripada berlaku di kawasan-kawasan kejiranan ini. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan ke kolam berkenaan petang tadi. Dalam pada itu, beliau memaklumkan projek menaik taraf kolam terbabit terkandung dalam agenda kerajaan negeri menerusi rancangan Melaka Bebas Banjir 2035 yang menelan kos RM350 juta. Saya ingat dalam program rancangan Tempatan Banjir Negeri Melaka, ia akan menyimpulkan sekali masalah pengurusan banjir di kawasan ini. Itu langkah awal lah. 350 juta tu dalam rancangan banjir Melaka tu termasuklah program di Sungai Putat ni sekali, insyaAllah. Tapi saya percaya ada kaedah lain. Maknanya kita kena cari tempat-tempat lain untuk kita perbaiki. Termasuklah kolam di Durian Tunggal tu boleh dihubungkan dengan kawasan ini. Setakat jam 4 petang tadi, seramai 669 mangsa membabitkan 149 keluarga di daerah Malacca Tengah, Jasin dan Alu Gajah yang terjejas akibat banjir telah dipindahkan ke 9 pusat pemindahan sementara PPS. Now I want to introduce Penolong Pengarah Kejuruteraan 1 at the Majlis Pembandaran Hang Tuah Jaya is Puan Raisha bin Muhammad Do. First question I want to ask you about, how did the flood happen in the Malacca? Okey, untuk kenapa selalu banjir, so sebagai contoh saya ambil dekat kawasan Bukit Beruang. Kawasan Bukit Beruang berlaku banjir selama beberapa tahun lah. So antara puncanya kolam tadangan banjir ni tiada penyelenggaraan dilaksanakan oleh siapa yang berkuasa. So berjadualnya tak ada selenggaraan.
So semuanya dekat kolam tu dipenuhi dengan semak samun. Tu ada mendapan dalam kolam yang menyebabkan air hujan tak dapat keluar lah. Inlet dan outlet dia tersumbat. Dan seterusnya antara punca yang lain, sungai yang berdekatan dengan taman perumahan seperti di Bukit Beruang ni selalunya sungainya kapasiti melebihi daripada sedia ada lah. Oleh itu JPS selalu yang menyenggara sungai ni akan melaksanakan kerja-kerja penjagaan sepatutnya dalam setahun 2 kali. So maybe peruntukan tidak disalurkan ataupun berkurangan. So pendalaman sungai tersebut tak dapat dilaksanakan, so mengakibatkan kawasan mahampiran ataupun yang tidak disenggarakan tu berlakunya banjir lah, banjir kilat. Okey, untuk seterusnya tindakan kita seterusnya apabila berlakunya banjir, puncanya kita nak atasinya ataupun nak mengurangkan masalah banjir ni, kita yang first kali kita perlulah membentukkan bajet yang tertentu lah, sama ada dari segi one off project ataupun selenggaraan jadual. Second question is, what is the action of PBT to overcome the problem in the short term in Malacca? Okay, untuk seterusnya tindakan kita seterusnya apabila berlakunya banjir, puncanya kita nak atasinya ataupun nak mengurangkan masalah banjir ni, kita yang first kali kita perlulah membentukkan bajet yang tertentu lah, sama ada dari segi one off project ataupun selenggaraan jadual. Dan untuk tindakan terkini yang MPSTJ dilaksanakan, kita dah memperuntukkan bajet sejumlah bajet lah untuk menyenggara kolam talahan banjir yang dipenuhi semak samun dan juga mendapan tersebut, yang kini telah sedang dilaksanakan lah. Dan tempoh untuk 14 minggu untuk mendalamkan kolam talahan banjir dan juga beberapa sistem pembaritan seperti inlet dan outlet kolam untuk kita besarkan dan juga upgrade supaya kapasiti air yang berkumpul dapat ditahan sebelum keluar ke sungai berdekatan lah. Selain itu juga kita ada memperuntukkan daripada KPKT dan baru-baru ini telah diluluskan berkenaan dengan kawasan-kawasan banjir yang kita pohon dan telah diiklankan sebagai seperti contoh pembinaan rumah pam dan juga menak sistem pemberitaan di kawasan yang terlibat dengan banjir kilat. Setakat ini itu sajalah untuk kawasan MPSCG. Terima kasih. Dulu macam mana, Pak? Kalau dulu okey tak? Okey, alhamdulillah. Dulu kalau masa tak ada ni, dalam kalau macam tadi punya hujan punya banjir punya hujan tadi kan, dalam setengah jam dah penuh dah air dah naik dah. Lagi tu belah sana habis dah. Belah sana mesti masuk air ni. Ini dah 2 jam bang kan? Ini alhamdulillah lah, sejam tapi pasal apa sini dah penuh. Ini dah penuh. Kalau dia jalan pun susah juga nak penuh. Air dah tak ada juga ah. Sana pun kolam sebelah sana pun dah penuh. Kolam sana pun dah penuh. Jadi kalau dia telan pun macam mana benda nak jalan, tak nak jalan pasal air dah penuh. Sana penuh, sana penuh. Jadi makna alhamdulillah lah tak ada dah teruk sangat. Tak ada teruk sangat lah. So, jadi tak sesip kurang-kurangnya projek ni okey sikit lah. Berjaya jugalah kan. Dia boleh atasi masalah banjir lah. Okey. Okey, baguslah. Terima kasih lah.